bahagian peruntukan. Kita mahukan sama rata antara wakil rakyat pembangkang dan juga wakil rakyat kerajaan. Adakah Perikatan Nasional berupaya untuk buat semua ini? Ya, kerana kita tidak pernah dengar lagi mana-mana negeri yang ditakbir oleh Perikatan Nasional menyekat peruntukan kepada pihak pembangkang. Aduh, tak habis-habis. Tak habis-habis main modal yang sama. bila nak kata Perikatan Nasional ni hebat, mulalah nak cerita pasal peruntukan dan sebagainya. Dia sebenarnya di dalam isu ini, kita kalau nak compare apa-apa tu, kita kena compare apple to apple. Kalau nak compare bab peruntukan kerajaan persekutuan kepada ahli parlimen, Kena compare dengan kerajaan sebelum ini. Mana boleh compare dengan kerajaan negeri? Sebab apa? Sebab apa yang dibuat oleh pemimpin-pemimpin ha, kerajaan negeri di bawah ag 4 itu perkara yang sama dibuat oleh pemimpin-pemimpin negeri yang mana parti itu berada di belah kerajaan perpaduan. Bahkan kat sini kita boleh katakan apa yang dibuat oleh parti di belah kerajaan perpaduan ini jauh lebih baik. Ni contoh aku nak bagi. Dengar betul-betul. Di -betul. negeri A, utara semenanjung bukan Perlis sebab Perlis tak ada pemangkang. Dia bagi kepada adun pusat khidmat adun kerajaan RM8,000 sebulan. Dia bagi kepada pusat khidmat pemangkang RM2,000 sebulan. Ini fair. Sedangkan di Perak, saya bagi RM7,000 sebulan kepada semua. Ha, kau dah dengar sendiri kan? Satu kenyataan yang dikeluarkan oleh Menteri Besar Perak. Yang mana jelas kat situ. Daripada segi adil, Perak ni dia bagi peruntukan kepada adun tu bagi sama rata. Baik pembangkang, baik kerajaan. Kalau itulah hujah yang saudara gunakan ha, nak kata Perikatan Nasional ini layak menjadi kerajaan persekutuan. Maka parti-parti yang ada di belah kerajaan perpaduan itu buat perkara yang lebih baik. Yang lebih hebat daripada SG4 buat. Dan cuba kita flashback balik era pemerintahan Perikatan Nasional 33 bulan. Pembangkang pada waktu itu hanya mendapat peruntukan di zaman Ismail Sabri. Itu pun setelah menandatangani MOU di antara pihak kerajaan dengan pihak pembangkang. Dan ia adalah ha, tindakan yang sama ataupun cara yang sama digunakan oleh kerajaan hari ini. Malangnya pembangkang di era Muhyiddin Yassin tidak mendapat peruntukan. Kalau kita fikir daripada segi logik, daripada segi rasional, pembangkang di era Muhyiddin Yassin itulah yang lebih memerlukan peruntukan nak banding dengan hari ini. Sebab pada waktu itu parlimen ditutup. Setiap daripada ahli parlimen dikerahkan pulang kepada parlimen masing-masing dan berkhidmat kepada parlimen, rakyat di parlimen. Makna kata pada waktu itu, peruntukan itu jauh lebih perlu diberikan tetapi tetap tidak diberikan. Tapi yang saya pelik kat sini, dalam keadaan jelasnya pembangkang tidak mendapat peruntukan zaman Muhyiddin Yassin, tak ada pula kita dengar suara-suara seperti sedara seperti pemimpin kongres PAS yang lain. Lepas tu hari hari ini nak sembang pasal adil ke? Nak sembang pasal layak ke tak layak ke? Sedangkan rakyat Malaysia ni tak lupa benda tu. Dan hari ini rata-rata rakyat Malaysia beranggapan pembangkang tak nak tanda tangan MOU itu disebabkan oleh di situ tertera setiap daripada ahli parlimen pembangkang perlu istiharat dan tak mainkan isu 3R. Tapi kita dengar penafian telah pun dibuat oleh pihak pembangkang kan? Tapi kita peliklah, kalaulah bukan disebabkan oleh dua hal tersebut ataupun bukan disebabkan oleh kena istihar harta, kenapa sampai ke hari ni pihak MP daripada pembangkang tidak mengistiharkan harta? Sepatutnya untuk menafikan dakwaan daripada rakyat ni, pihak pembangkang, ahli parlimen pembangkang ni perlulah beramai-ramai istihakan harta menandakan itu bukan masalah sebenar. Ah, ha, sepatutnya sedara tanya benda tu dekat ahli parlimen. Ahli parlimen pembangkang tanya kenapa tak nak tanda tangan. Tanya balik adakah tak nak tanda tangan disebabkan oleh kena istihak harta. Dan sedara selaku anak muda sepatutnya melihat perkara-perkara itu daripada side yang menguntungkan rakyat. Baik kita sebagai anak muda mahupun kepada golongan-golongan yang lain. Dan apa yang dibuat oleh kerajaan hari ini ...adalah langkah-langkah yang lebih adil nak dibandingkan dengan zaman Perikatan Nasional. Sebagai contoh peruntukan kepada negeri-negeri pembangkang. Sudah pasti tiada pihak yang boleh nafikan... ...peruntukan yang diberikan di era Kerajaan Madani jauh lebih tinggi daripada zaman Perikatan Nasional. Begitu juga dengan sikap keterbukaan yang ditunjukkan oleh setiap menteri-menteri di dalam Kerajaan Madani ini. Yang di mana sikap keterbukaan ini harus dipuji. Satu contoh aku nak bagi. Okey, ini dia eh. Posting daripada Bang Mat. Yang di mana semalam, tak tak silap aku... Bang Mat telah pun mempengerusikan satu mesyuarat Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan bersama dengan ESKO ESKO Pertanian Negeri Bilangan 1 tahun 2025 di Putrajaya. Okey kita baca lagi. Mesyuarat ini menjadi medan penting untuk Bang Mat mendengar sendiri pandangan, cadangan dan juga isu-isu berbangkit yang dikemukakan oleh ESKO ESKO Pertanian Negeri. Bang Mat amat menghargai semangat keterbukaan dan kesediaan semua pihak Uh, untuk bekerjasama secara lebih erat dalam memperkukuh sektor pertanian negara. Okey, poin penting kat sini, Kerajaan Madani melalui kementerian telah memperuntukkan RM300 juta kepada kerajaan negeri melalui program mengoptimumkan penggunaan tanah bagi tahun 2024 dan juga 2025. Okey, daripada segi peruntukan dah settle dah. Makna kata besar peruntukan yang diberikan oleh kerajaan persekutuan. Tetapi kalau sekadar peruntukan saja tak cukup. Sebab itulah Bang Mat mengambil langkah untuk bertemu sendiri dengan esko-esko pertanian setiap negeri. Dengar sendiri cadangan, keluhan, kritikan dan bagaimana cara memastikan setiap daripada usaha pertanian itu dapat digerakkan semaksimal mungkin. Mana kata dalam soal ini dia tak ada warna parti dan sebagainya. Hal-hal yang berkepentingan kepada rakyat perlu dipikul bersama perlu diusahakan bersama tak kira lah daripada parti mana dan sudah pasti setiap esko yang dilantik bagi setiap negeri-negeri ini mempunyai kepakaran di dalam bidang pertanian sebab itulah Bang Mat panggil buat mesyuarat supaya setiap daripada kepakaran buah fikiran itu dapat dikongsikan kita selaku anak muda benda-benda macam ni lah kita kena tengok jangan tersekat sangat dengan permainan-permainan politik sehingga kan kita recycle modal lama hujah yang sama saja yang kita guna sepatutnya kita kena lihat perincikan setiap daripada langkah-langkah baik kerajaan persekutuan atau kerajaan negeri dan hal-hal yang berkepentingan kepada rakyat yang sedang diusahakan kita kena ketengahkan bagi rakyat faham assalamualaikum